tips semasa anda buat setup, okay, untuk bills, expenses, savings. So tips dia ialah sebenarnya dekat expenses ni anda nak tengok dia macam mana. For example, cash food ni food eh. So anda nak tengok cash dengan yang anda letak dekat satu kad je, meh contohnya. Tapi ada orang dia nak tengok breakfast, lunch, dinner, weekend. So anda boleh, anda nak tengok apa? So macam ni, saya nak tengok weekend. Weekend ni termasuklah makan, keluar jalan, expenses weekend je. Macam ni saya tengok expenses anak je. Maksudnya kadang-kadang pergi beli Roblox, benda-benda macam tu. So saya nak tengok yang diorang punya expenses sahaja. Okay, macam ni, house. House ialah barang yang saya beli untuk rumah. Sebab macam sekarang tengah masih lagi renovating, home decor kan, upgrading rumah. Jadi saya nak tengok expenses yang beli untuk rumah. Agency expenses ni, expenses agency takaful lah, my husband punya. Okay, so once ni, kalau anda nak tengok Shopee, anda letaklah Shopee je. Okay, boleh eh. So lagi, kalau anda nak tengok anda punya habit, jadi anda kena masuk kategori ni. Bila anda buat along the way, anda baru macam, oh saya nak tengok ni. So cuba dulu satu bulan.